Okay, Assalamualaikum and hi everyone. Okay, now I will discuss about question number 14, learning outcome 12.2. Okay, a copper radiator of capacity 15 liter is filled with coolant at 30 degrees. Okay, so ini yang diberi ni adalah the value of V. So dalam liter, so awak kena convert ke meter cube. Then diberi 30 Celsius. Okay, when the engine is running, the temperature of the radiator will rise to 96 Celsius. Okay, so daripada suhu 30, okay, ni T initial, so T final is 96. Okay, so pada suhu 96, the coolant ni akan overflow. Okay, kenapa dia overflow? Okay, yang pertama sekali, okay, adalah disebabkan oleh amount of volume expansion of the coolant is more than the radiator. Okay, so this one is the reason lah why the coolant overflow. Then calculate the amount of coolant spill out in centimeter cube. Okay, so in centimeter cube. Tapi dia beri kat sini, kalau kita nampak, volume dia beri dalam liter. So awak kena convert dia dalam centimeter cube. Okay, so kalau kita convert ke centimeter cube, okay, kita biarkan dia ni darab, dia akan jadi 15 darab 10 kuasa 3. Okay, so untuk jawab soalan number 2, okay, so kita kena cari bagi the delta V bagi coolant dan juga the delta V bagi copper. Okay, so kita tengok yang pertama. Kita lihat dulu ada the change of volume of radiator. Okay, at 96 degree Celsius. Okay, ini untuk radiator. Okay, so kita tahu itu gamma sama dengan 3 alpha. Sebab dia beri kat sini ni semua adalah nilai alpha bagi copper. Yang ini dia beri coefficient of volume expansion. Ini baru nilai gamma. So now, okay, from gamma equals to 3 alpha. So kita darabkan. Then we get the gamma, iaitu coefficient of volume expansion of the copper is 5.1 power of negative 5 per Kelvin. Okay, so ini adalah untuk gamma bagi radiator. Kenapa nak kira ni? Sebab kita perlu masukkan dalam formula delta V equals to gamma V0 delta T. Okay, so jadi sekarang gamma 5.1 darab 10 kuasa negatif 5. Okay, dan V0 ni adalah the volume asal, which is kita tukarkan dia dalam centimeter cube, dia akan dapat 15 darab 10 kuasa 3. Okay, dan the delta T adalah 96 minus dengan 30. Okay, final minus initial. So you will get 50.49 centimeter cube. Okay, ini adalah the change of volume of the radiator at 96 degree. So kita kena cari pula the change of volume of coolant at 96 Celsius. Okay, so delta V akan sama dengan gamma V0 delta T. Okay, so masukkan value, dia dah beri the coefficient of volume expansion bagi coolant 4 power of negative 4. Then V0 convert ke centimeter cube, dapat 15 darab 10 kuasa 3, 96 tolak 30. Okay, so dapat 396 centimeter cube. Okay, now dia nak cari the amount of coolant yang spill out, kita perlu tolakkan lah. Okay, so volume spill out is equals to, okay, 396 minus dengan 50.49. So capacity volume bagi radiator tu hanya 50.49, tapi sekarang volume bagi coolant tu dah terlalu banyak, 396. So yang lebihan tu akan overflow ialah 345.5 cm cube.
Okey, ini untuk number 14. So seterusnya kita tengok number 15. 15A. A steel tank is completely filled with 2.8 meter cube of ethanol when both the tank and the ethanol are at temperature of 32 Celsius. Okay, when the tank and its content have cooled to 18 Celsius, what additional volume of ethanol can be put into tank? Okay, so mula-mula ini tank, so dia boleh muatkan volume 2.8 meter cube. Okay, ini pada suhu 32 darjah Celsius. So sekarang bila pada suhu 18 darjah Celsius, okay, of course kita tahu yang ethanol ni akan ada contraction. So dia akan mengecut. Maybe nilai dia dah kurang kat sini. Okay, so ni adalah volume yang barulah. Okay, so kita tak tahu berapa. Okay, now dia minta kita cari what additional volume of ethanol can be put into tank. So dia nak cari yang ni lah. Okay, yang ni delta V kat sini berapa. Okay, so untuk jawab soalan ni kita perlu cari the delta Vs, iaitu bagi steel tank sama dengan V0 gamma S delta T. So jadi V0 ialah 2.8. Okay, dan kemudian coefficient of volume expansion of steel dia dah bagi, terus ambil 3.6 darab 10 kuasa negatif 5, dan T adalah final minus initial. So dapat negatif 1.41 power of negative 3 meter cube. So awak akan dapat negatif, biarkan dia negatif. Kemudian awak cari pula the delta V. Dia change volume bagi ethanol ni. Sama dengan V0 gamma ethanol darab delta T. So at first ethanol ni V0 dia pun samalah 2.8. Gamma E dia dah bagi 75 power of negative 5. Delta T dia adalah 18 minus 32. So we get negative 2.94 power of negative 2 meter cube. So berapa additional volume of ethanol can be put into tank? So kita boleh kira iaitu delta V ni adalah sama dengan delta V bagi ethanol minus delta V bagi steel tank. So sekarang negatif 2.94 power of negative 2 minus dengan negatif 1.41 power of negative 3. So 28 power of negative 3 meter cube. So inilah nilai yang kat sini. Iaitu dia boleh memuatkan lagi sebab tadi dah ethanol tu dah mengecut, so jadi dia dah turun sikit nilai dia. So dia boleh, so pada suhu 18 darjah Celsius ethanol yang boleh ditambah untuk penuhkan kita punya steel tank tu adalah 28 darab 10 kuasa negatif 3 meter cube. So seterusnya kita tengok 15B. A glass flask dengan volume 1000 cm3 pada suhu 0 Celsius is completely filled with mercury at this temperature. So itu pada 0 Celsius. Bila flask mercury are warm to 55, iaitu T initial dia 0, T final 55. So sekarang 8.95 cm3 of mercury overflow. So kat sini dia dah berlakunya bila suhu 55 berlakunya overflow. If the coefficient of volume expansion of the mercury is 18 power of negative 5 per Kelvin, compute the coefficient of volume expansion of the glass. So dia nak cari bagi glass. Untuk ni kita pun kena relatekan dengan the delta V bagi mercury. Itu Hg. Dan kita kena cari juga delta V bagi glass. So kita kira dulu delta V bagi mercury. Delta V mercury is gamma mercury V0 delta T. So gamma mercury dia dah bagi 18 power of negative 5. V0 is 1000. Kita biarkan dia dalam centimeter cube pun tak apa sebab both adalah in centimeter cube. So okey lah.
Okay, kalau nak convert ke meter cube lagi bagus. Okay, so dapat 9.9 cm cube. Okay, now cari pula delta volume bagi gelas. So gamma glass equals to V0 delta T. Okay, tapi sekarang kita soalan dia nak cari sekarang adalah dia punya the volume expansion bagi gelas. So apa yang awak kena buat ialah, okay, kita cari dulu. Okay, delta V yang overflow ni kita boleh dapat daripada the delta V mercury minus dengan delta V glass. Okay, so jadi delta V glass dia dah bagi iaitu delta V overflow dia dah bagi 8.95. So kita boleh dapat delta V bagi glass. Okay, iaitu delta V glass sama dengan delta V mercury minus delta V yang overflow. Okay, so 9.9 minus 8.95. So we get 0.95. So dah dapat delta V glass ni. Okay, inilah nilai yang kita perlu masukkan dekat sini, iaitu 0.95. So to get the coefficient of the volume expansion of the glass, okay, kita masukkanlah semua value. 55 minus 0. So you will get the coefficient of the volume expansion of the glass. Okay, so dapatlah jawapan. So itu saja untuk tutorial 12.